Apa? Debu. Debu ke Sepam. Adik? Debu ke Sepam? Tak apa. Tunjangan tahun ini besar ke Sepam. Kan tidak. Satu kakak 6-70 juta ni. Kuat aje. Dapat debu mak asam meja lah. Penuh. Pokok ini bahaya. Oh, cantik debu Sepam. Ah, mantap Sepam. Sepam mantap. Ada perkembangan untuk umpan ke? Nampak ya? Berdebu. Subuh makan besar lagi Sepam. Mati. Mutih debu Sepam. Makin kuat angin, makin banyak debu dia nak.